Have you ever been with somebody that makes you feel wild? You couldn't beat this at all if you tried. In the darkest of nights when our bodies collide, that love that is so hard to find. No lo puedo negar, en mis sueños estás. Este juego me vuelve a atrapar y me gusta, no quiero escapar. Dime cuál. Convoy daripada Citra ke Flamingo. Convoy pun masih tak convoy. Ramai yang tersisir kat belakang. Lepas tu kita singgah di lasting pertama kita. Apa? Talk Korea. Kat Komta, okay? Korang kena di situ Komta Walk. Best. Macam tu kita ada. Kat Korea tu dia ada ikan kecil dalam Korea. Okay. Dan Ray. Dan Ray. Yeah, I wanna get wild with you. You're gonna be a boy. I wanna get wild with you. I wanna get wild with you. Si te sube el traje, es que hoy ando loco contigo, fumando siempre en el viaje. Si tú quieres yo te doy calor, mientras me tarde mejor, y antes de que salga el sol. I wanna get wild with you. Kita tanah husband.
mana hidup-hidup. So kita cancel aktiviti tu. Mana bandar kat pantai. Gambar, sesuai gambar. Agak jauh kan, kita dah lebih kurang 30 km lah daripada Babino sampai ke Dr. Mau. Kita pergi restoran seafood Paradise dekat Teluk Tempoyak. Okay, try kat sana. Sedap. Lepas tu kita makan kat situ, kita order ikan siakap bakar. Kita order kari kepala ikan, kepala ikan jenaha asam pedas. Kita order telur dadar, kita order sotong celak tepung, kita order sayur campur, kailan ikan masin, kita order kerabu pelam. So, yang penting teh ais, teh ais tu. Panjang kita order teh ais, okey? Tu, kita nak naik donat. Okey, nak donat ni murah kat sini. You all memang kutuk kan Flamingo ni sebab donat dia RM8 per head. Lepas tu, badan lembut dia RM8 per head. Lepas tu, jet ski dia RM40 saja. 30 minit, murah sangat. Murah-murah sangat. Tak patut datang. I wanna get wild with you.